Alright, kita nak explore makmal Einstein walaupun dekat luar je. Okay, ni jalan naik ke makmal Einstein, ada pokok besar kat sini yang agak seram. So, ini adalah jalan masuk ke makmal Einstein yang cukup famous tu. So, saya berjalan. Sekitar dia adalah hutan. Alright, basically, okay, makmal Einstein ni seperti yang telah dinyatakan dekat batu surat ni telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai Menteri Pendidikan Malaysia pada 20 Jun 1997. Alright. Lebih kurang 21 tahun lepas. So dia ada beberapa bangunan kat sini. Satu bangunan ini dan ada beberapa bangunan kat belakang tu. So basically tempat ni biasa orang datang. Orang naik saya pun tak tahu kenapa. Dan sebenarnya saya tak tahu pun kisah-kisah kat sini. Meremang walaupun siang. Okay, so dia ada bangunan kat belakang sana. Saya pernah masuk sampai belakang sana. Dan memang rasa meremang sikit. So saya tak rasa nak naik. Okay, sebenarnya selain makmal Einstein ni, saya tak tahu sangat kisah makmal Einstein ni sebab tak ada pengalaman di sini. Dan makmal ni pun dah lama kosong. Tapi sebenarnya makmal yang lebih seram daripada makmal Einstein ni yang orang tak tahu ialah makmal di sebelah dia. Okay? Sebab ada banyak kisah-kisah misteri yang ada kat situ. Right, dekat sebelah sana. Makmal yang sebelah sana tu yang digunakan. Dan saya ada banyak kisah nak cerita. Contohnya kalau kamu lihat dekat bangunan tangki nampak belakang sana tu, pernah kejadian mengilai. Beberapa kali je kita dengar mengilai kat situ. Dekat nampak tangki air tu. Okay. Dekat bangunan yang empat segi tu, dalam tu pun ada something lah kan. Biasa orang jumpa. Kadang-kadang makcik cleaner jumpa ataupun student-student postgrad yang buat kerja kat sini. Saya pun salah seorang yang buat kerja kat sini lah dulu. This one. Makmal ni lagi seram sebenarnya. Macam-macam berlaku. Tapi orang cuma ingat memang Einstein kat sebelah tu. Tapi sini, kalau saya cerita, korang memang meremang bulu roma. Kisah Pontianak, kisah pocong kat atas bumbung. Lepas tu ada kawan saya ada sixth sense. Dia cakap dekat blok kat depan tu merupakan kawasan yang mempunyai ketumpatan makhluk halus yang tinggi. Kawasan garage tu. Dan sekitar ni ada bangunan yang agak usang kat situ. Okey, ada usang. Ini adalah kawasan permainan babi. Selalu babi bermain-main di padang ini. Okey. So bangunan buruk ni dalam ni, ni lagi seram. Macam-macam ada dalam ni. Okey, so inilah makmal Einstein dan makmal microwave kat sini. Okey, bye-bye.